بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قلت حيلتي أدركني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Alhamdulillah, sebelum kita mulakan pengajian kitab kita yang baru ni, yang pertama sekali kita hadiahkan sekali Al-Fatihah kepada Syekh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Omar Hashim yang telah menyusun 40 hadis ini, iaitu min kibar ulama Azhar. Moga-moga kita mendapat manfaat daripadanya. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Seterusnya kita hadiahkan Al-Fatihah kepada penterjemah kitab ini, iaitu Ustaz Muhammad Zakir Abdul Majid. Mudah-mudahan dengan keberkatan beliau kita mendapat manfaat dan kita dapat mengamalkan yang terkandung dalam kitab ini insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadi kita mengucapkan terima kasih pada Fadil Ustaz Zakir Majid yang telah menterjemahkan kitab hadis ini, dan harapan daripada beliau moga-moga dengan
kitab ini kita semua dapat manfaat dan keberkatan, dimudahkan urusan dunia dan urusan akhirat kita insya-Allah. Dilimpahkan keberkatan kepada kita semua dengan limpahan kurniaan Allah yang tak terhingga-hingga insya-Allah. Dan harapan kepada beliau juga, mudah-mudahan sallallahu alaihi wasallam Muhammad anak beliau iaitu Mutawalli dan Abdullah dimudahkan untuk melanjutkan pelajaran ke Mesir dan insya-Allah jadi ulama pada hari depan. Mudah-mudahan Allah kurnia seperti mana yang diimpikan insya-Allah. Sebelum daripada tu, saya ingin beritahu, Ashraf beritahu dekat apa ni Nizamuddin, suruh dia bang. Saya ingin masuk waktu sembahyang, dia bang. Hadis yang pertama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iaitu bab berkenaan dengan tafaqquh fid din. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadis daripada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wa innama ana qasimun wallahu azza wa jalla yu'ti. Walan tazala hadhihi al-ummatu ala amrillah, la yadurruhum man khalafahum hatta ya'ti amrullah." Allahumma salli ala sayyidina. Hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Muawiyah ialah merupakan di antara sahabat-sahabat Nabi yang terkemuka. Dan terkemuka dan terutama dia sebab Allah Subhanahu wa taala telah pilih dia untuk menjadi penulis wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas daripada pemerintahan Khulafaur Rashidin, iaitu pemerintahan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dan Sayyidina Ali, maka selepas itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pemerintahan Islam disambung oleh pemerintahan di bawah khilafah Bani Umayyah. Khilafah Bani Umayyah ini diasaskan oleh Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan selanjutnya disambung oleh khilafah Bani Abbasiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka hadis yang kita baca ini diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi yang terkemuka yang menyebut dalam hadisnya, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh dia, dengan Nabi sebut Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wa innama ana qasimun wallahu azza wa jalla yu'ti. Walan tazala hadhihi al-ummatu ala amrillah, la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis rawahu al-Bukhari. Nabi kita sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang Allah Subhanahu wa taala nak ia mendapat kebaikan, yufaqihu fid din, Allah Subhanahu wa taala jadikan dia faqih dalam perkara agama. Allahumma salli ala sayyidina. Sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala nak dia mendapat kebaikan,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah bagi seseorang yang Allah hendak dia mendapat kebaikan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah bagi dia faqih dalam perkara agama. Apa dia makna faqih dalam perkara agama? Faham perkara agama, reti tentang Islam, tenti reti tentang agama dia. Baik. Berpandukan juga pada sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi kita sebut, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila jannah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang menjalani mana-mana jalan, tujuannya ialah untuk pergi menuntut ilmu pengetahuan, pastilah Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan dia untuk memasuki syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya jalan ke syurga itu ialah dengan melalui ilmu pengetahuan. Maknanya seseorang yang Tuhan nak bagi masuk syurga, Allah bagi cenderung hatinya untuk mendalami, untuk menuntut dan mendalami ilmu pengetahuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ilmu ni bila mana kita mengaji, kita belajar, kita mendalami, lama-lama kita faham apa dia tuntutan agama. Sebab kita tak akan faham agama ni sehari dulu, dia kena makan masa yang lama untuk kita nak faham agama ni. Mengaji sehari dulu tak faham Islam, tak faham agama. Dia kena mengaji, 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 belajar, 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 sampai kita terbuka satu demi satu, satu demi satu. Yang kita tak tahu, kita makin tahu, bertambah ilmu pengetahuan kita, sampai kita faham Islam, kita faham agama kita nak apa. Jadi kadang-kadang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kadang-kadang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mungkin kita tak boleh menyampaikan pun yang kita faham, yang kita reti. Kita tak boleh menyampaikan ataupun dengan mana kita mengajak pun yang kita tahu tu, kadang-kadang. Tapi kita faham apa yang agama kita nak, kita faham apa yang agama kita kendaki. Bila kita tahu apa agama kita nak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, agama kita nak apa? Agama kita tu, iaitu yang meletak ataupun yang buat agama ni, iaitu Allah dan Rasul, nak apa? Di sana ada perintah, di sana ada larangan. Jadi kita tahu apa perintah Allah dan kita tahu apa larangan Allah. Bila kita tahu hak tu Tuhan suruh, jadi kita akan melakukan. Bila kita tahu tu larangan Allah, kita akan meninggalkan. Dan kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila seorang tu dia buat yang Tuhan suruh, dia meninggalkan yang Tuhan larang, berarti dia telah bertakwa kepada Allah. Itulah yang dikendaki oleh Allah dan Rasul. Jadi orang yang bertakwa, orang bertakwa ni dia tak boleh hidup kalau dia tak laksanakan titah perintah Allah, dan dia tak boleh hidup kalau dia duduk dalam larangan Allah. Itu orang bertakwa. Makna orang ni bila mana dia bertakwa, dia layaklah masuk syurga, insyaAllah. Sebab itu Nabi kata, may yuridillahu bihi khairan, siapa yang Allah nak dia mendapat kebaikan, Tuhan bagi dia reti perkara agama, faham perkara agama, reti perkara agama. Maknanya kebaikan itu ialah kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila seorang tu mendapat kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, maknanya itulah keuntungan daripada ilmu yang dia belajar dan dia reti, dia faham. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya relate lah.
Mana-mana orang yang pergi mengaji, tujuannya nak tuntut ilmu pengetahuan, Tuhan akan mudahkan dia masuk syurga. Pasal itu, sebab dia tahu apa Tuhan suruh, apa Tuhan larang. Yang Tuhan suruh dia buat, yang Tuhan larang dia tak buat. Jadi apa lagi kalau bukan balasannya ialah syurga? Itu makna dia. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Siapa yang Allah nak dia mendapat kebaikan, Allah bagi dia faham perkara agama. Baik. Lepas tu Allah sebut. Dan Nabi sebut, wa innama ana qasimun wallahu azza wa jalla yu'ti. Dalam perkara ilmu ni, Nabi kita tegaskan, innama wa innama ana qasimun. Sesungguhnya hanya sahaja aku ialah pembahagi. Wallahu azza wa jalla yu'ti. Baik. Nabi kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, aku hanyalah pembahagi. Aku ialah tukang bahagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tarik sikit ni, lekat ni. Beri panjang sikit. Beri kutip ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan ni, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan semuanya. Selama 23 tahun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membacakan Al-Quran kepada umat ketika itu. Bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mendidik umatnya. Bukan sekadar Nabi beri ilmu, tapi Nabi mendidik umatnya. Seperti mana yang Allah sebut, huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan yatslu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah kata, dialah Allah yang telah mengutuskan di kalangan orang-orang ummi itu seorang rasul. Tugas ataupun kerja rasul itu ialah yaslu alaihim ayati, membacakan kepada umatnya pada ketika itu, kepada hamba-hamba Allah ketika itu, ialah ayat-ayatnya Al-Quran. Bukan sekadar Nabi bacakan Al-Quran kepada para sahabatnya, bahkan Nabi mendidik mereka, wa yuzakkihim, mendidik mereka, menyucikan jiwa mereka, mana mendidik. Dan bukan sekadar itu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mengajar mereka itu Al-Quran dan mengajar mereka itu al-hikmah. Al-hikmah itu ialah al-hadis. Jadi itulah maknanya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan semua yang berkaitan dengan sumber ilmu pengetahuan. Itu disebut dengan wa innama ana qasim. Sebenar-benar yang bagi ilmu semua ni Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Quran turun daripada Allah. Yang Nabi cakap, yang Nabi buat, yang Nabi perakukan pun daripada Allah. Dia panggil hadis. Berpandukan ayat yang Tuhan sebut, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak menuturkan ikut hawanya, tapi yang Nabi tuturkan ialah wahyu yang Allah wahyukan kepadanya. Faham tak? Maknanya, Al-Quran pun daripada Allah, hadis pun daripada Allah. Maknanya, Allah lah yang jadi pemberi ilmu pengetahuan.
Mana ada sumber ilmu bukan daripada Allah Taala. Berpandukan malaikat sebut juga, la ilma lana illa ma 'allamtana. La ilma lana. La tu ialah la nafiyatun lil jinsi. Tidak ada jenis ilmu, la ilma lana, tidak ada jenis ilmu kepada kami, illa ma 'allamtana. Ilmu jenis apa pun yang ada pada kami bukan ilmu kami, melainkan ilmu yang telah engkau ajarkan pada kami. Itulah yang disebut dengan Allah Subhanahu wa taala ialah wallahu azza wa jalla yu'ti. Allahumma salli ala sayyidina. Allah yang bagi semua. Allah yang bagi. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang jadi sumber ilmu pengetahuan. Nabi kata ana madinatul ilmi wa ali babuha. Aku ialah perbendaharaan ilmu, aku ialah kota ilmu. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi kota ilmu. Allah Subhanahu wa taala melunggukkan ilmu kesemuanya kepada Rasulullah untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membahagi ilmu-ilmu itu kepada umatnya. Dan kerja Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tu tak pernah habis menyampaikan ilmu kepada umatnya. Baik. Selagi mana ada para ahli ulama, selagi itulah berjalan ilmu Rasulullah kepada umatnya. Tapi bila mana ulama mati, maka habislah perjalanan ataupun pengaliran pengaliran ilmu pengetahuan. Seperti mana yang Nabi kita sebut, innallaha la yaqbidu il innallaha la yaqbidul ilma intiza'an walakin biqabdil ulama. Allah Subhanahu wa taala tidak mengambil ilmu itu secara intizam, merentap. Seseorang ulama yang ada ilmu, tiba-tiba ilmunya hilang. Tak, bukan begitu cara diangkat ilmu pengetahuan. Tapi diangkat ilmu pengetahuan biqabdul ulama, dengan mati para ahli ulama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tengok ini, lagi kena lagi putih hebat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allah Subhanahu wa taala masalla sayyidina Muhammad tidak merentap ilmu pengetahuan yang ada pada seseorang ulama daripada reti tiba-tiba tak reti. Tapi Allah matikan para ulama. Jadi inilah waktu yang sedang kita duk tengok masalla sayyidina Muhammad, iaitu waktu dah nak habis, dunia dah nak berakhir. Bila Allah matikan ulama seorang-seorang, berarti apa? Ilmu dah nak habis. Berarti bila ilmu habis, dia macam Rasulullah wafat. Bila mana turun ayat di Hajjatul Wada', hari haji terakhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, turun ayat yang Allah sebut masalah Sayyidina Muhammad, apa ayat tu? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah kata, Allah masalah ala Sayyidina Muhammad, pada hari ini aku telah sempurnakan pada kamu ni'matku pada kamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, aku telah sempurnakan pada kamu agama kamu, dan aku sempurnakan pada kamu nikmatku pada kamu, dan aku Islam, dan aku redha Islam itu menjadi agama kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aku redha Islam itu menjadi agama kamu. Ketika itu seronoklah para sahabat. Pasal apa? Seronok para sahabat ni ialah seronok imani. Agama dah sempurna, habis dah. Allah pun telah sempurnakan semua dah nikmat dia. Waktu pada sahabat seronok ni, Sayyidina Abu Bakar menangis. Sayyidina Abu Bakar menangis. Pada sahabat ni, mereka tengok Sayyidina Abu Bakar menangis, mereka pun hak duduk senuk-senuk. Jadi hak gelak-gelak tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, hilang ketawa, hilang seronok. Tanya, pasal Abu Bakar menangis? Patut seronok, tiba-tiba dia menangis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kata Sayyidina Abu Bakar, bila agama dah sempurna, selesailah tugas Nabi kita. Bila selesai kerja Nabi, maknanya apa? Masa wafat Nabi dah dekat. Baru para sahabat menangis pula. Itu dia panggil faqih dalam perkara agama. Yang orang tak faham, dipaham dulu. Soalan saya dengan Muhammad, fahamlah. Faqih dalam perkara agama. Yang orang tak faham lagi, tapi kita fahamlah. Contoh lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seorang sahabat Nabi namanya Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni dia Nabi doakan dengan Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dilahirkan Ibnu Abbas, dibawa Ibnu Abbas pada Rasulullah, Nabi kita berdoa, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, bagilah dia reti, berilah dia faham perkara agama, bagi dia reti sama mentakwil Al-Quran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan Nabi kita meludah dalam mulut Ibn Abbas. Itulah asas pada tahniq. Tahniq ni makna apa? Campur ayat liuk tok guru para ulama dengan ayat liuk anak kita. Tu makna tahniq. Sebab itu bila kita pergi Pak Sumit, Pak Su tolong tahniq Pak Su. Pak Su tak boleh tahniq, Pak Su puasa. Bila mana saya bawa anak saya Nuha pergi jumpa Pak Su untuk tahniq, dia kata macam tu, Pak Su nak tahniq macam mana? Pak Su puasa, ustaz lah tahniq. Jadi ketika tu saya tahniq dengan isyarat Pak Su. Dia secara isyarah, saya pun tahniq anak saya Nuha. Allahumma salli ala. Kesimpulannya Pak Su mik yang tahniq. Alhamdulillah. Allahumma salli ala. Lepas tu subhanallah, bawa pula pada Dr. Aziz Hanafi almarhum. Jadi saya pun subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad. Sebelum tu saya tak pernah tahniq anak siapa-siapa. Bila pi kepada Dr. Abdul Aziz Hanafi, dia tahniq. Dan dia baca doa. Jadi saya pun mengambil cara doanya seperti mana dia doakan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia jangan, dia bila mana sebenarnya orang ni, anak yang ditahniq, dia mengikut siapa tahniq dia. Walibnya alal aghlab. Ustaz Midi yang tahniqnya Tok Wahab, guru Quran di Tok Kepun Tok Keling, yang daripada Tok Wan, daripada ayah, mak, anak, semua mengaji kat dia punya Quran. Dia kalau hari Jumaat, masalah Sayyidina Muhammad, kalau hari Jumaat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, orang kata Tok Wah, tazkirah Tok Wah, tazkirahnya pembetul Quran dia. Dia baca Alam Nasrah sebut macam ni, baca Alam Tarakai baca macam ni, dia Quran. Dia ialah anak murid Tok Guru Quran Kedah yang besar dulu, Pak Wan Sulaiman. Pak Wan Sulaiman ni dia guru diraja, guru Quran diraja. Itulah anak murid dia. Alhamdulillah, jadilah Ustaz Midi Ahlul Quran. Tengok siapa dia yang tahniq kita. Jadi subhanallah, tapi mak ayah tu kena faham nak tahniq untuk apa, nak bagi jadi apa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Alhamdulillah, salli ala Sayyidina Muhammad. Kak Nuha, dengan izin Allah, Tuhan pergi bagi jadi anak Abi Umar di Darul Zahra. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Bila Nabi sebut wa innama ana qasimun wallahu azza wa jalla yu'ti. Allahumma salli ala Sayyidina. Allah lah yang bagi sebenarnya. Aku ialah yang membagi-bagi ilmu-ilmu salla Sayyidina Muhammad yang diberi oleh Allah. Sebab bila sebut
al-ula, bila disebut dengan al-ulama warasatul anbiya, ulama ialah pewaris-pewaris nabi-nabi. Warith ni maknanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Warith ni maknanya bila kita mengaji bab para ulama, bukan semua dapat sama. Pembahagian tak dapat sama. Sebab itu ulama ni hak ni pakar bagian ni, dia pakar bagian ni, dia dia lebih hak ni lebih pada orang. Jadi ulama ni tak sama. Allahumma salli ala, hak ni alim fiqh, ni alim tauhid, hak ni pakar tasawuf, hak ni alim usuluddin, hak ni pakar dalam bagian nahwu sharaf. Pasal pewaris. Allahumma salli ala sayyidina. Dan ada para ulama yang terus dididik oleh nabi terus, bukan melalui guru demi guru demi guru. Contohnya Allahumma salli ala sayyidina Ahmad, Sidi Ahmad Sidi Ahmad ibn Idris. Sidi Ahmad bin Idris ni iaitu ra'id tariqat Ahmadiyah. Tariqat Ahmadiyah ni masalah Sayyidina Muhammad, tariqat yang Sidi Ahmad bin Idris talaqi terus selawat azimiyah tu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat azimiyah tu terus ambil dari nabi terus secara yaqazatan, secara jaga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam Imam Ghazali radhiyallahu taala. Imam Ghazali orang petikaikan adalah dalam hadis dalam dalam Ihya Ulumuddin sallallahu alaihi wasallam Muhammad, hadis ni dhaif. Kalau ikut lagi pada masalah Sayyidina Muhammad yang bukan sealiran dengan kita, terus kata hadis dalam Ihya Ulumuddin maudhu' terus. Imam Ghazali radhiyallahu taala anhu dia tak ikut disiplin hadis. Yang menelurkan hadis ni ialah hadis sahih, hadis ni hasan, hadis ni dhaif. Itu disiplin. Hadis ni masalah Sayyidina Muhammad, hadis sahih dan hadis hasan. Sebagai contoh, hadis yang hadis sesuatu hadis dalam Sahih Bukhari, hadis ni sahih. Hadis yang sama dalam tariq yang lain, hadis tu hasan. Hadis sebenar hadis ni, asal-asal hadis dia dua ya, sahih dhaif. Hasan tak ada. Siapa yang berjasa sehingga ada hadis hasan? Imam Tirmizi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billah.
hawla wa la quwwata. Asal-asal hadis dia ada sahih, dia ada dhaif saja. Jasa Imam Tirmizi mengangkat hadis dhaif jadi hasan. Sebab hadis ni kalau dia berstatus sebagai dhaif, dia tak boleh jadi hadis yang menelur, yang menelurkan hukum. Jadi hadis ni kena angkat dia jadi, angkat ataupun keluarkan dia daripada dhaif, baru boleh jadi sumber hukum. Itu jasa Imam Tirmizi. Okey, hadis kita kata, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis sahih. Hadis sahih terbeza dengan hadis hasan. Ataupun hadis sahih tak jadi sahih, turun martabat hasan dengan sebab ingatan perawi itu kurang. Dia panggil dhabit. Ingatan kurang, langsung hadis jadi hasan. Ini dipanggil disiplin hadis. Di sana Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, dia keluar daripada disiplin ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu waktu mana menyusun kitab Ihya Ulumuddin, kalau hadis tu Rasulullah yang kata, Rasulullah sendiri beritahu hadis tu aku kata. Kalau hadis tu masalah Sayyidina Muhammad, bukan Nabi kata, Nabi sendiri mai, hak tu bukan aku kata. Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad, ha, begitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang nak sebut Nabi ialah Nabi Qasim. Allahumma, Nabi pembagi ilmu pengetahuan. Nabi memberi ilmu pengetahuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatta di sana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun Nabi dah wafat, tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam masih berinteraksi dengan sebahagian umat-umatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berpandukan hadis Nabi sebut, hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Hidup aku baik untuk kamu, mati aku baik untuk kamu. Kalau disampaikan kepadaku, kalau hidup aku baik untuk kamu, dah faham. Mati aku baik untuk kamu tu makna macam mana? Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau seseorang umat Nabi buat benar baik, Nabi sebut, Nabi kata, disampaikan kepadaku. Ketika itu Nabi kata, hamidullah alaih, aku bersyukur kepada Allah. Kalau disampaikan kepadaku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, keburukan umatku, istaghfartullah alaih, ya Allah Tuhanku, ampunlah dosa umatku. Tu hayati khairul lakum. Kalalah syuhada pun tak mati, para anbiya lagi-lagi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kamu jangan sangka orang yang mati fi sabilillah itu mereka mati, bahkan mereka itu hidup di sisi Allah, diberi rezeki oleh Allah. Nabi kita hidup, mati istilah ruh keluar daripada jasad. Nabi kita hidup,
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu tengok hadis. Nabi sebutlah sebuah hadis, man hajja walam yazurni faqad jafani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siapa yang buat fardu haji tetapi dia tidak ziarah aku, dia telah menyakitkan perasaanku. Tengok-tengok bahasa hadis. Siapa yang buat fardu haji tetapi dia tidak ziarahku. Nampak tak? Dalam hadis tu Nabi tak kata walam yazur qabri. Faham? Siapa yang tunai fardu haji tetapi dia tak ziarah kuburku. Tak, tak main macam tu. Makna siapa yang tunai fardu haji maksud Sayyidina Muhammad tetapi dia tidak ziarahku. Makna apa? Nabi kita tak mati, tapi hidup dengan cara-cara yang hanya Allah yang Maha mengetahui. Ada satu kitab saya mengaji, saya belajar. Satu orang tu dia mati, yang memandikan dia guru dia. Tu satu kemuliaan, guru dia mandikan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Tok Guru ni mandikan dia, gosok, gosok, gosok. Bila sampai di tangan ni, tiba-tiba anak murid dia pegang itu. Pegang. Ni orang mati pegang orang hidup. Masalah Sina Muhammad. Tok Guru ni, masalah Sina Muhammad, dia kata, lepas, lepas, lepas. Anak murid nak abang apa? Tok Guru, saya tak mati Tok Guru. Betul macam Tok Guru kata, saya tak mati. Tok Guru faham, aku tahu. Atau aku tahu han abang apa. Lepas, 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 lepas. Yang melakukan aku tahu hanyalah intiqal min makan ila makanin. Hanya berpindah daripada sebuah tempat ke tempat yang lain saja. Aku tahu han tak mati. Lepas, lepas, lepas. Mula dah lepas. Kitab tu ada untuk ngaji. Ini pernah berlaku dalam zaman salafus salih. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masih berkomunikasi, berinteraksi dengan hamba-hamba Allah yang terpilih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berpandukan cerita Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu. Satu masa dalam satu solat, Nabi mengimami sembahyang dengan para sahabat. Lepas bagi salam, Nabi terus menghadap para sahabat. Nabi membaca wirid-wirid, zikir-zikir lepas sembahyang. Suatu Nabi kita berdoa, Nabi isyarat pada Sayyidina Uthman. Nah, tengok para habaib lepa berdoa, lepa mengisyarat. Lepa doa ni, lepa doa. Bagi syekh ni jadi macam ni. Dia minta semua ni Tuhan bagi begini, begini, begini. Tengok habaib doa kan. Jadi Rasulullah, doa tu Nabi isyarat pada Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman terkejut. Eh, Nabi doa apa ni? Nabi doa kat aku ni. Lepas pada Nabi berdoa, dia main, Rasulullah, Rasulullah doa kat saya ke? Nabi kata, hang duk elok, abang hang. Hang akan dibunuh oleh orang munafiqin. Tapi hang sabar. Pada hari itu hang jangan lawan, dan pada hari itu hang puasa. Ya Rasulullah, insyaAllah Rasulullah. Okey, selesai. Mai zaman Sayyidina Abu Bakar, mai zaman Sayyidina Umar, mai zaman Sayyidina Uthman. Awal permintaan dia tenang. Tiba-tiba timbullah fitnah. Hak ni yang Ustaz Zakir minta, saya dua sebut kat tuan-tuan. Minta kita semua selamat di akhir zaman ni. Harap kita semua masya-Allah Sayyidina selamat daripada fitnah akhir zaman. Dahsyat lepas ni ni. Tak tahu nak abang.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ulama pun pening. Dia macam meter gila. Faham meter gila? Macam tu ulama dia khidmat. Pening. Tak tahu. Jadi ni zaman kita duduk ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Zaman Sayyidina Osman ni, Sayyidina Osman lah dia panggil pintu fitnah. Zaman Rasulullah okey, Abu Bakar okey, Umar okey, Masa nama okey. Zaman Sayyidina Osman terbuka pintu fitnah. Sampai hari ni tak habis-habis lagi. Keli umat Islam, perang sana, perang sini, khilaf sana, khilaf sini. Allah, sampai kemarin satu orang main rumah, dia kata, "Ustaz, macam mana Ustaz, ulama apakah duduk keli ni?" Ustaz nak kata apa? Kain penin ni kata. Buat macam mana? Akhir zaman. Ustaz Don kata, soalan Sayyidina Muhammad berpandu kat menyebut tentang apa tu, selawat hak malaikat pun letih menulis tu, mai hak puak lain. Mereka bukan tahu Wahabi tak Wahabi. Mereka kira semua ustaz ulama' je. Kami penin ni lah. Ha, jadi tak apalah. Itu madak tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Tapi di di hujung-hujung pemerintahan dia, masalah Sayyidina Muhammad berlaku fitnah, terbuka pintu fitnah, terbuka. Puncanya Sayyidina Osman radhiyallahu taala anhu menggantikan menteri-menteri dia dengan anak beranak dia, adik-beradik dia. Sayyidina Osman bertindak mengikut ijtihad dia. Kalau ambil adik-beradik sanak saudara jadi menteri, senang nak kata, nak marah mudah. Macam saya ni, anak murid saya ni, ustaz-ustaz dan anak murid saya, saya nak marah boleh, senang nak kata lebih kurang tu boleh. Tapi kalau orang tu fikir juga, faham tak? Jadi Sayyidina Osman radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pilih adik-beradik sebab senang nak buat kerja. Tapi orang-orang yang di di tak dipilih semula jadi menteri ni, buat kacau. Bahkan munafiqin mengambil kesempatan pemerintahan dah jadi apa, kalau dia berada di depan apa, kronisma. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kronisma. Okey, mainlah gerakan daripada Mesir, gerakan munafiqin daripada Mesir ke Madinah. Sayyidina Muhammad berontak, rumah Sayyidina Osman kena kepung. Makan tak boleh masuk, ayam tak boleh masuk. Sayyidina Osman ni khalifah, dia boleh petik jari lawan tentera, bukan tak ada tentera Islam, tentera terkuat dalam dunia. Bukan boleh tak, bukan bukan tak boleh lawan dengan dengan rombongan gerombolan yang main daripada Mesir. Tapi dia ingat Nabi kata jangan lawan. Hari ini sampai dah. Dan hari itu dia puasa sebab dia faham hari ini hari mati, hari dia mati dah. Dia puasa. Dan dia pada hari itu terus baca Quran, baca Quran, baca Quran, baca Quran. Allahu Akbar. Pada ketika itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pada ketika itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baca Quran, baca Quran, baca Quran. Terlena. Dalam lena itulah mimpi jumpa Rasulullah. Nabi kata pada Sayyidina Osman, "Qataluka, hasaruka." Ni tanya Nabi ni macam Nabi nak nak min, nak suruh Sayyidina Osman bermanja dengan dia. Depa perangi hang, depa kepung hang. "Naam ya Rasulullah, naam ya Rasulullah." Nabi kata, "Nak ada aku bagi pilih kat hang soalan Sayyidina Muhammad. Pilihan pertama, aku berdoa kepada Allah menghancurkan musuh hang ni. Ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, hang pilih hari ni hang dibunuh depa, hang mati, hang buka berpuasa, hang buka puasa dengan aku." Sayyidina Osman, apa dia pilih? "Ya Rasulullah, aku pilih berbuka puasa dengan engkau." Nampaklah ilmu. Nabi masih berinteraksi, berkomunikasi dengan umatnya yang terpilih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
Tiba-tiba jaga Sayyidina Uthman. Bila dia jaga-jaga tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia kata alhamdulillah. Dia menaik. Dia panggil isteri dia. Aku mimpi jumpa Rasulullah. Aku berasa Nabi masuk ke rumah kita seolah daripada pintu tu, kata dia. Macam main daripada pintu tu. Ni boleh buka dalam kitab yang disusun oleh Al-Imam Al-Sayuti dalam Tarikh Khulafa. Kata ni, sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, dia pun ya Allah, rindulah nak jumpa Rasulullah. Tak baca dah orang kampung. Yang baca nak jumpa Nabi. Tak dan sekelah pintu dipecahkan, langsung ditikam Sayyidina Uthman. Waktu ketikam tu alhamdulillah. Kalau kita mengadui kan, sakit. Tapi sakit tak ada lah. Sebab alhamdulillah, pasal apa? Sebab hari ni hari jumpa Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ha tu. Wa innama ana qasim. Nabi wafat pun Nabi masih memberi ilmu kepada pada insan-insan yang Allah pilih. Qala wa lan tazala hadhihi al-ummatu ala amrillah. Dan sentiasa ada satu, sentiasa ada dalam umat ini sentiasa duduk di atas kebenaran. La yadurruhum man khazalahum. Tidak mampu mudaratkan mereka siapa yang menyalahi mereka. Hatta ya'tiya amrullah. Sehingga datang urusan Allah. Dalam satu riwayat dia sebut, la tazalu ta'ifatun min ummati. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina al-haq. La yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrullah. Sentiasa ada dalam umatku ini satu ta'ifah, satu kumpulan. Dengan ta'ifatun, la tazalu ta'ifatun min ummati. Ta'ifah ni makna umum. Dia main dengan nakirah. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al-haq. Mana sentiasa ada satu golongan dalam umatku ni zahirin al-haq. Mana apa? Zahirin al-haq. Tengok lepa ni, lepa konsisten di atas kebenaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La yadurruhum man khazalahum. Tidak akan mampu siapa pun memberi mudarat kepada mereka. Hatta ya'tiya amrullah. Sampai datang urusan Allah. Mana apa urusan Allah? Sampai hari kiamat. Tetap ada golongan ni. Allahu Akbar. Mana apa? Golongan ni mereka tak duduk di arus perdana. Sebab ni, kaedah dia, kebenaran bukan duduk pada banyak. Faham tak? Kebenaran tak duduk pada banyak. Kadang-kadang banyak tu. Apa ayat tu ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ayat yang sebut tentang wa in tuti' aktsara min fil, wa in tuti' aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kamu ikut kebanyakan orang atas muka bumi, mereka akan sesatkan kamu daripada jalan Allah. Itu majoriti. Kemenangan tak duduk pada majoriti. No, tak semesti majoriti itu benar. Kebenaran ni satu saja. Allahumma salli ala sayyidina. Kebenaran ni satu saja. Jadi saya ni perasa nak kata, saya harap vaksin yang orang duk ambil ni, menteri ambil juga. Saya takut menteri tak ambil. Faham tak? Takut menteri tak ambil. Takut menteri ni, takut ya. Takut Allahumma salli ala sayyidina, seperti Nabi kata. Nabi sebut dalam satu hadis, ala innal Qur'an wa sultan sayaftariqan fakunu ma'al kita. Jaga-jaga
Atau masa Yusuf, kerajaan dan Quran akan berpisah. Kerajaan duduk belah ni, Quran duduk belah ni. Jaga-jaga. Ala anna fikum umara'an. Jaga-jaga ketika itu, pemimpin ketika itu. Ala anna fikum umara'an. Abu hadis tu. Yaqduna li anfusihim ma la yaqduna lakum. Al-Qamaqal. Mereka menghukum untuk kepentingan apa? Bukan untuk kepentingan kamu. Mereka buat SOP ke, mereka buat undang-undang ke, untuk mereka, bukan untuk kamu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Menteri hak sebelum-sebelum ni, tak tahulah sebelum hak menteri lah ni. Mereka ada, orang panggil apa, commission. Faham tak? Buat ni, oh masuk duit. Faham? Masuk duit. Tu yang suka sangat jadi menteri. Sebab tahu jalan-jalan macam mana nak beli duit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nampak macam projek untuk rakyat, tapi untuk diri sendiri lagi banyak. Salah Sayyidina Muhammad. Ha ni. Saya takut tu. Jadi harap-harap vaksin beri kat orang ni, mereka pun ambil juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab duk tengok ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketakutan rakyat ni. Rakyat takut sebab kesan dia tu. No? Kesan dia tu. Ada kita ni dekat bawah dekat kampung, kita tengok orang. Ada orang ambil dia, sihat. Alhamdulillah. Okey, sihat ustaz. Tapi ada yang sebaliknya. Satu orang tu, Ustazullah Sayyidina Muhammad, contoh di antara ratusan-ratusan nak berlaku. Ustazullah Sayyidina Muhammad. Dia ni kawan kepada almarhum ayah saya. Orang ni masalah sana, dia dah buat traktor. Traktor buat traktor ni kuat lah. Bertenaga tua lah, tapi kuat. Ambil-ambil kena-kena dua dos, tidur sampai hari ni. Jadi isu-isu tu, isu macam tu banyak. Jadi kita tak tahu apa dia. Jadi Allah masalah ada sana, mak kita harap segalanya baik belakalah, insyaAllah. Kita harap. Jadi subhanallah, masalah sana di akhir zaman ni fitnah sungguh. Wala tazalu hadhil ummah, sentiasalah umat ini, ini umat Nabi ini, ala amrillah, sentiasa duduk di atas kebenaran. La yadurruhum man khazalahum, tidak memberi, tak memberi mudarat orang yang menyalahi mereka, orang yang tak mau ikut, orang yang tak sama macam mereka. Depan ni duduk tak kebenaran. Kebenaran satu ya. Tak ada banyak kebenaran. Lepas tu kata ulama, al-haqqu wahid la yata'adad. Kebenaran itu satu, tak berbilang-bilang. Fabhas anhu bihaq. Carilah kebenaran itu dengan dengan benar. Pergi betul hati. Jadi minta pada Allah Ta'ala, Tuhan tolong tunjuk kebenaran. Sebab kebenaran ni, bila kita bukan nak nak siapa menang, siapa kalah. Tapi kita nak tahu siapa menang, siapa yang tidak, siapa yang benar, siapa tidak. Hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah ada konflik dengan Sayyidina Ali. Konfliknya dahsyat. Sampai berlaku perang Siffin. Berlaku mati di kalangan umat Islam. Berlaku ni, Sayyidina Ali karamallahu wajhah nak mengekalkan pusat pemerintahan kerajaan Islam di Madinah. Sayyidina Muawiyah, dia kata tak boleh dah, kita kena duduk di tengah, duduk di center. Center waktu tu ialah di Syam, di Syria. Dia pula sepanjang zaman Sayyidina Umar, dia jadi gubernur Syam, gubernur Syria. Dia pun telah banyak buat, telah banyak membuat perubahan pendekatan yang berbeza dengan empat khulafa'ur rasyidin. Dia adjust supaya selaras negara Islam dengan negara Rum yang duduk sebelah. Masalah Sayyidina Muhammad. Allah masalah ala Sayyidina Muhammad. Nanti kalau pengajian mereka tak payah selawat, mereka terus mayah, beritahu mereka. Nah? Allah masalah ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah,
sehingga berlaku konflik tu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasal apa? Sanggup Sayyidina Muawiyah? Taib. Sampai ke tahap tu sebab dua ni. Dia dipanggil penderian. Sayyidina Ali penderian dia di Madinah. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muawiyah penderiannya di Syam, dia panggil ijtihad. Okey, tak tahu hak mana betul. Menurut Sayyidina Muawiyah, pandangan aku betul. Menurut Sayyidina Ali, pandanganku betul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi taib, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi perang. Bila perang ni, soalan Sayyidina Muhammad, perang ni satu-satu. Yang keduanya politik. Yang kedua politik. Mana cara nak menang dalam sesuatu penderian soalan Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidina Muawiyah angkat Quran di hujung lembing. Maknanya fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Kalau kamu bertelingkah dalam satu perkara soalan Sayyidina Muhammad, balik pada Allah, balik pada Rasul. Mana kita nak berdamai dengan kitabullah. Sayyidina Ali pun berhenti. Berlaku Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad perbincangan. Sayyidina Ali hantar wakil, Sayyidina Muawiyah hantar wakil. Macam mana kita nak terus ni? Keputusan daripada dua wakil ni lah ni macam ni. Soalan Sayyidina Muawiyah, saya akan balik pada Sayyidina Muawiyah, buat turun Sayyidina Muawiyah. Kamu wakil Sayyidina Ali, buat turun Sayyidina Ali. Allahumma salli ala Sayyidina. Lepas tu tengok kita nak kat siapa pula. Setuju tak? Setuju. Tengok-tengok berlaku, siapa nak turun siapa dulu. Kata wakil Sayyidina Muawiyah, buat turun Sayyidina Ali dulu. Okey, betul. Tak reti, betul. Kita tak pandai politik. Akhirnya Sayyidina Ali diturunkan oleh wakil dia. Dengan ini saya menurunkan Sayyidina Ali daripada tempuk pemerintahan. Wakil Sayyidina Muawiyah, masalah Sayyidina Muhammad kata, oleh kerana Sayyidina Ali dah diturunkan oleh wakilnya, saya mengangkat Muawiyah. Politik. Akhirnya wakil Sayyidina Ali, kumpulannya, tenteranya nak teruskan perjuangan untuk menangkan Sayyidina Ali. Kata Sayyidina Ali, cukup. Mujur Sayyidina Ali. Faham? Pasal kalau terus, habis umat Islam, bertumpah darah lagi. Mujurlah Sayyidina Muawiyah bertempur dengan Sayyidina Ali. Faham tak? Akhirnya naiklah dinasti ataupun khilafah Bani Umayyah. Tapi mereka ni masalah Sayyidina Muhammad duk ram dendam. Tak apa. Bila pemerintahan ni, kerajaan ni lama-lama dia lemah. Masalah Sayyidina Muhammad. Lama-lama dia lemah. Bila dia lemah, masalah Sayyidina Muhammad, hal ni, hak duk tunggu peluang ni. Akhirnya berlakulah penggulingan Bani Umayyah naik Bani Abbasiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey. Bani Abbasiyah ni yang lepa meneruskan agenda untuk mengambil alih balik kerajaan ni sebab lepa kata tak alih dah pemerintah. Faham tak? Macam lah ni, hak ni kata tak boleh, hak ni kata kami boleh lagi. Soalan saya nama lah ni mujur lah dah raja. No, jadi orang tengah hak duk krisis ni. Sampai rakyat berpening, kami tak kerti lah. Soalan sama esok kalau pergi raya, kami tak tahu nak undi siapa. Ni rakyat dah kata pening, tak tahu. Allahuakbar. Jadi bila naik Bani Abbasiyah, mereka bawa kemajuan lagi. Islam terus maju lagi. Jadi dalam jadi zaman Khulafa Ar-Rashidin dia 30 tahun lebih. Habis zaman tu mai Bani Umayyah. Bani Umayyah buat banyak pembaharuan mana perkembangan Islam tu soalan Sayyidina Muhammad sesuai dengan peredaran masa.
Balaman zaman Bani Abbasiyah, masalah Sayyidina Muhammad, berkembang lagi ilmu pengetahuan. Contohnya dalam zaman Bani Abbasiyah, dalam zaman Khalifah Harun al-Rashid. Zaman tu zaman siapa mengaji agama, hafal Quran, kerajaan bagi beasiswa. Maka ramailah orang yang mengaji agama, masalah Sayyidina Muhammad, hafal Quran, subhanallah, sebab kerajaan bagi duit. Masalah Sayyidina Muhammad. Ha. Yang jadi sebelum ni, masalah Sayyidina Muhammad, ha, sebelum-sebelum ni lah, zaman kami dulu. Hak mengaji dengan orang, hak mengaji dengan orang putih, dapat. Kami mengaji Mesir, tak ada. Ha, tapi lah dah berubah sikit dah, alhamdulillah. Akhirnya banyaklah orang jadi doktor, jadi engineer, jadi pakar tu, pakar ni. Hak jadi ulama tak banyaklah, sebab kerajaan tak support. Kita orang kampung ni, ada seorang kawan saya, nak pergi mengaji Mesir. Tapi susah. Pergi mengaji juga, masalah saya nama. Tengah hari makan rumah orang ni, petang makan rumah orang ni, sarapan makan rumah orang ni. Tapi habis juga mengaji Mesir. Susah. Orang kawan-kawan tahu lah, dia main tu tak ada nak makan kasih tu. Tahu lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berlaku pengembangan ilmu ketahuan. Orang mengaji bahagian ilmu astronomi, bahagian kedoktoran. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau tak ada Islam, kerajaan khilafah ketika tu, tak jadi, tak maju barat hari ni. Depa tu depa rampas kita. Allahumma salli. Kalau tak ada kerajaan Bani Abbasiyah hari tu, tak ada barat hari ni. Kalau tak ada kerajaan kerajaan Andalusia, tak ada Eropah hari ni. Tapi oleh kerana mereka rampas kita, mereka declare mereka punya, mereka curi hak kita, mereka kata hak mereka, tak lama dia turun dah. Faham? Soalan Sena. Lepas ni siapa pakai duit ringgit tak laku. Sebab duit-duit yang ada hari ini ni sebenarnya bohong. Bukan ada harga, tapi dikatakan ada harga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lepas ambil mai kita buat balik ke negara dia, letak di negara dia, rampas, curi apa semua, masalah Sayyidina Muhammad. Lepas tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa istilah dia, masalah Sayyidina Muhammad? Duit cagar-cagar, cagaran negara ni, masalah Sayyidina Muhammad. Nak cetak duit, ha, ni dia nilai mah dia. Macam orang, macam hari ni lah, masalah Sayyidina Muhammad. Hari ni dia nak buat ni, soalan saya nak, nak dia nak buat ni, ke arah nak buat ni. Bila mana soalan Sayyidina Muhammad pakat apa ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia nak ke arah nak pakai digital, tak bawa duit. Ha, siapa nak mudah lepas ni kena cucuk, dia pakai cip tangan dia, pasal dia ada cip. Soalan Sayyidina Muhammad. No? Sebab di Kuala Lumpur dah mula buat sebelum PKP hari tu. Di kampung Melayu apa? Kampung baru, kampung baru Melayu tu, dia ada satu kawasan, siapa masuk situ semua tak pakai duit tu ya. Semua pakai kad, semua pakai pakai duit bernumber, bernombor. Soalan Sayyidina Muhammad. Ya, semua ke arah nak jadi semua digital dunia ni. Soalan Sayyidina. Jadi orang tak perlu bawa duit. Soalan Sayyidina Muhammad. Ha, inilah satu satu new world order nak jajah dunia balik. Soalan Sayyidina Muhammad. Tak tahulah jaya ataupun tak, kita tak tahu. Tunggu tengok. Allahumma salli ala Sayyidina. Jadi subhanallah. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itulah yang dikatakan peredaran zaman, soalan Sayyidina Muhammad. Maka subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka konflik-konflik yang berlaku ni, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kawan ni kata dia betul, lepas betul, kena fight eh. Bila fight ni, setiap orang niat kerana Allah. Aku tak tahu hak aku kata ni, hak aku buat ni betul tak betul. Dia pun kata aku tak tahu hak mana hak betul. Untuk masalah, kena fight.
kena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di antara doa ni. Mana sesuai dengan zaman ni? Mana sesuai dengan zaman ni? Hak ni kalah ni betul. Kalau hak ni menang, dia kalah. Hak ni kalah. Hak tu bila-bila menang hak ni, al khairu fi ma waqa'a. Yang baik apa yang telah berlaku. Baiklah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, jadi sebab baik ni betul ni ialah mengikut takdir. Kadang-kadang Tuhan bagi hak ni kalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuhan bagi hak ni menang. Sebabnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Sebab Tuhan nak tengok hak kalah ni. Dia sabar lah. Kadang-kadang dia benar tapi dia kalah wai. Hak ni dia menang, dia rasa apa? Dia hebat lah. Kalau perasaan dia hebat, dia tak lama. Sebab dia merampas sifat kebesaranku. Jadi hak tu yang penting. Hak ni ni Tuhan tahu sah. Kalau sah, nanti hampa menang. Hak ni ni hampa tak lama menang, sampai hampa tak kabur. Ya apa segala pun subhanallah, masyaallah saya nama, kalau kita menang sekalipun tetap menang pun betul, menang pun baik, kalah pun baik. Untuk lepas ni sesuai kalah, untuk lepas ni sesuai menang. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab takdir Tuhan tu semua betul, tepat semuanya, tak salah sikit pun. Lepas tu orang ni mendapat hikmah, orang ni mendapat hikmah. Oh, kita kalah sebab ni no. Salah sama. Orang ni menang, kita kalah sebab ni no. Tak tahu. Baik. Tapi pasti akan ada dalam konflik-konflik ni masalah Sayyidina Muhammad yang paling betul sekali. Mereka ni orang yang menyanggah mereka, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tak berjaya. Tetap kebenaran ni akan wujud sampai hari kiamat, insyaAllah. Kadang-kadang yang benar ni tak favorite pun. Kadang-kadang hak yang hak duk atas kebenaran ni tak favorite pun. Taib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akhir zaman ni pula Nabi bagi isyarat di akhir zaman ni, so masalah sayyidina makala nak selamat daripada fitnah, duduk di gunung-gunung, di bukit-bukit, di puncak-puncak, jauh daripada orang. Masalah sayyidina Muhammad kalau duduk tengah orang pening. Allahumma salli ala sayyidina. Tak tahulah macam mana ha nak pergi lagi ke depan ni, fitnah macam mana lagi ni, kita tak tahu. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita harap Allah sentiasa pandu kita, kita berada di atas kebenaran, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pengajian kita pada malam ini ditaja oleh Khairul Akmal Rahimi bin Ahmad Kamil dan Nur Jannah binti Samidi. Yang kedua Nur Hazlin Amran Muhammad Khairul Anwar Muhammad Hakim Darwish Muhammad Hafidayan dan Muhammad Haris Ammar, ibu ayah mentua dan keluarga Bandar Kinrara Puchong. Yang tiga Mazni Abdullah dan Mulyadi sekeluarga Singapura, dan Izahar Ibrahim dan Hamizah Ibrahim, khususnya ialah Ahmad Fauzi AJN College KL Kuala Lumpur. Moga-moga insya-Allah Allah rahmati kita semua, Allah rahmati penajar kita. Allah ampun dosa kita, dosa dan dosa lepa, insya-Allah dimudahkan urusan kita di dunia, dimudahkan urusan kita di akhirat. Moga-moga Allah selamatkan kita daripada fitnah dunia ni insya-Allah. Moga-moga selamat juga kita semua daripada fitnah di akhirat esok. Moga-moga Allah jauhkan kita daripada bala dunia dan juga bala di sana esok. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana bihidayatik, Allahumma nawwir qulubana kama nawwatal ardh bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم تعالى استغفرك وتوب إليك.